Let's go, guys. So, ito siya, guys. Yes, ito siyang filter quality. Yung piliin natin yung filter. And ito siya, adjust lang natin para... Go. 2, 1. Okay, guys. And then, adjust natin yung... Ito siya, guys, yung piliin natin. Yes. Alright, depends nyo, guys. Pwede siya din ganito. Ito siya. Pero mas ko itong ganito sa akin. Yes. Go! Timer. Start. 2. Tertutup mata, hilang semua rela di jiwa. Berantah sa iyong ngiti, aku'y nahumali. And every time he leave me alone, he always tell me he miss it. He wanna F-F-R-E-A-K. Jani ek din bhule jabe shabai. Amai, amar shwiti. Cipta keluarkan lipsi hitam. Tahniah cipta. Nang cipta keluarkan lipsi hitam. Kau dia keluarkan inai je. Korang hitam korang. Hitam hati kau ke? Ya. Cuma kita try. Tanya korang lipsi ni hitam. Lipsi ni hitam yang merah. Weh korang, what is this? So ni nak rasa dekat korang. Hello, hello. Kita blendkan dia. Blendkan dia. Wow. Dia still rasa moist tau dekat. Dina punya bibi still rasa moist. Jadi moist korang biar je tau. Tapi kalau korang tak suka, korang just lap je pakai tisu. Macam tu. And then tak biarkan dia moist, biar je tau. Kalau korang nak bagi dia transfer proof, korang lap je pakai tisu and okay, bye. Hey. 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 Anh chỉ yêu một mình em thôi. Chẳng kịp từng tòn rồi tàn ngàn. Tối đi qua rạc lộ bên bàn. Yêu gắn chân thiêu rồi nhọn nhàn. Oh yeah, oh yeah. Spesimen kita jadi menyerap air, dia akan hasilkan satu sudut kat sini. Air itu akan masuk ke dalam, ke dalam, ke dalam, sampai air itu tak ada, kan? So menunjukkan dia serap air. Okey, ini adalah contoh-contoh lain. Ini adalah kalau dia 76% air. Yang ini sangat-sangat serap, kan? Yang ni langsung tak serap, langsung tak serap, langsung, langsung tak serap. Yang ni test yang kita betul-betul buat atas kuku. Ha, yang ni lah. Tapi saya compare yang tadi tu latex, yang ni kuku, yang tu glass. Tapi semua kita test dengan air. Ha, macam tu lah kot. So nak bagi kita punya parameter tu besar dan lagi menyeluruh. So maksud dia memang sangat-sangatlah mesra dengan air lah. Kalau tak ada isu lah kot dia tak meresap, meresap di atas kuku eh. Assalamualaikum, saya Ruta Cewan daripada Inai Cipta. Alhamdulillah saya berada di Universiti Malaysia Terengganu hari ini. Disebabkan ramai yang was-was, ragu-ragu dan tertanya-tanya, Inai Cipta ni sah solat ke? Telap air ke tidak? So disebabkan itulah saya berada di Universiti Malaysia Terengganu pada pagi ini. Setelah diasak, diajukan dengan pertanyaan, persoalan daripada rakyat Malaysia sama ada Inai Cipta ni telap air, sah wuduk, sah solat. Akhirnya saya dan Rita Cik Wan terbang dari Kuala Lumpur ke Universiti Malaysia Terengganu untuk bertemu dengan Profesor Madya Dr. Zuhelmi yang bagi saya sangat-sangat arif dan pakar dalam bidang kimia. Jom kita bersama dengan Profesor Madya Dr. Zuhelmi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Cipta, terima kasih Anas kerana sudi menghadirkan diri. InsyaAllah untuk pengguna-pengguna di luar sana, kami telah melakukan 3 ujian
Okay, tiga ujian yang menarik untuk edisi kali ini. Pengujian kali ini kami telah buat satu method development di mana inilah merupakan satu ujian pertama yang kita uji di atas kuku, straight di atas kuku sendiri. Okey, dan saya rasa saya ingin mengucapkan tahniahlah sekali lagi untuk pasukan tim Ina Cipta kerana menghasilkan satu produk yang insyaAllah bila kita dah test atas kuku pun result dia sangat-sangat positif. 30.67 itu memang sangat-sangat kata completely wetting ataupun sangat-sangat telap air, insyaAllah. Alhamdulillah.